Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin habibinal karim wa rasulinal azim wa syafi'ina yaumal qiyamah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saudara kaum muslimin sidang Jumat yang dirahmati Allah, pertama sekali saya berpesan khusus bagi diri saya yang menyampaikan khutbah di atas mimbar pada hari ini, dan seterusnya kepada sidang hadirin sekalian. Marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, seperti yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim yang biasa kita dengar. Bila membicarakan tentang takwa, Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Maksud di sini dalam keadaan pada hari ini, saudara sekalian, dalam keadaan hari ini kita melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala, daripada sekecil-kecil perintahnya sehinggalah sebesar-besar perintah Allah Subhanahu wa taala yang wajib kita laksanakan. Dan dalam masa yang sama, perlulah kita meninggalkan segala larangan, segala perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita merasakan kesalahan ini terlalu kecil bagi kita, tapi sebenarnya bagi orang yang beriman, saudara sekalian, mereka ini berusaha dalam hidupnya setiap saat ketikanya, di mana jua ia berada, sama ada mereka ini berada di khalayak ramai ataupun mereka ini berkeseorangan antara dia dengan Allah. Tetapi orang yang beriman ini sentiasa menjaga tingkah laku dalam untuk mencapai yang dikatakan takwa yang sebenar-benarnya. Mudah-mudahan saudara sekalian, dalam keadaan hari ini kita mendengar khutbah Jumaat pada saat ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepada kita yaitu keimanan dan ketakwaan, dan mudah-mudahan dengan rahmat inilah kita akan merasai syurga Allah Subhanahu wa taala. Dengan rahmat inilah juga dalam keadaan kita hidup di dunia yang fana ini, yang penuh pancaroba ini, dalam keadaan dengan nikmat ketenangan yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada mereka yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara kaum muslimin sidang Jumat yang dirahmati Allah, sebelum saya membacakan ataupun menyampaikan khutbah pada hari ini, sekolah saya berpesan kepada sidang hadirin sekalian, dengan nikmat Allah Ta'ala memberi kesempatan berada di tempat yang mulia ini, duduk di tempat yang istimewa ini, dalam keadaan sama-samalah kita menggunakan nikmat ini, tuan-tuan, dengan sebaik-baiknya untuk memperolehi kebaikan-kebaikan khutbah yang kita dengar setiap hari Jumat. Bila kita memikirkan berbanding keuntungan kita pada saat ini berbanding dengan mereka yang terlantar sakit di hospital, dengan mereka yang dikatakan sibuk di luar sana bermacam kerja dan sebagainya, tetapi masih lagi Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita satu nikmat menyentuh hati kita untuk mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk hadir di sini dalam tidak bukan, tuan-tuan,
untuk mengharapkan keberkatan, mengharapkan mardhatillah, ridha Allah Subhanahu wa taala. Saudara sidang jemaah yang dirahmati Allah, hari ini dalam keadaan bila kita melihat di seluruh dunia yang dikatakan semua barang-barang keperluan kita naik harganya, dalam masa yang sama dalam keadaan menyebabkan segala belanja isi rumah kita juga dalam keadaan yang meningkat. Dan akhirnya tuan-tuan sekalian, bila perkara ini ataupun yang boleh kita katakan ujian ini, yang boleh juga kita katakan, yang dikatakan dunia ini merupakan musibah, mungkin musibah, akhirnya dalam keadaan makin lama hidup kita tertekan tuan-tuan, sampai satu tahap dalam keadaan manusia ini akhirnya hatinya tidak tenang, hidupnya dalam keadaan gelisah, memikirkan bagaimanakah hari ini mereka ingin mengharungi kehidupan dalam keadaan tersebut. Dan inilah yang berlaku dalam kehidupan kita pada hari ini. Ujian ini, musibah ini tidak hanya terletak kepada orang kaya, ujian ini tidak terletak hanya kepada orang miskin, ujian ini tidak terletak sama ada mereka ini kafir, ujian ini tidak terletak hanya kepada orang-orang Islam, orang beriman ataupun mereka yang melakukan maksiat. Mereka ini semuanya akan merasai kepayahan hidup tuan-tuan. Persoalannya saudara sedang jemaah yang dirahmati Allah, bagaimanakah, kenapakah perkara ini berlaku? Dan ini yang perlu kita renung dalam hidup kita di dunia yang sementara ini. Marilah kita melihat dalam firman Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Dalam surah Al-Anfal surah yang ke-8 ayat 53. Allah Taala berfirman, "Zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah samii'un 'alim." Artinya yaitu balasan yang demikian itu ialah kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengubah sesuatu nikmat yang telah dikurniakannya ke atas suatu kaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sehinggalah tuan-tuan yang dirahmati Allah, kaum itu, mereka itu yang mengubah diri mereka sendiri. Bagaimana sebelum ini yang boleh kita lihat dalam keadaan terkadang dalam rumah tangga kita yang aman damai, tiba-tiba datangnya pancaroba, bergaduh sana sini, pandang muka isteri dalam keadaan berlaku masalah dan sebagainya. Dulu kita memiliki anak-anak yang baik, tetapi hari ini dalam keadaan anak tadi menjadi anak yang derhaka. Hari ini kita memiliki kereta dan sebagainya, tapi dalam keadaan hari ini Allah Ta'ala timpakan musibah. Dalam keadaan kereta tadi seringkali rosak dan sebagainya, banyak keluar wang yang keluar, dan akhirnya kita dalam keadaan hati tidak tenang kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati kita dalam keadaan tidak tenang hidup di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Wa anna Allah samii'un 'alim. Dan ingatlah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Saudara sidang Jumaat sekalian, inilah yang dikhabarkan dalam Al-Quranul Karim. Hari ini tuan-tuan bolehlah baca dalam surah Al-Anfal surah yang ke-8 ayat 53 ini. Bukan sekadar setiap hari Jumaat kita membaca surah Yasin tuan-tuan. Banyak lagi surah-surah yang perlu kita baca, bukan sekadar baca, tetapi perlu kita menghayati, mentadabbur apakah yang perlu kita lihat dalam ayat-ayat tersebut, supaya pada hari ini kita menjadikan Al-Quran sebagai panduan hidup kita. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, apabila akhirnya Allah Ta'ala menimpakan kepada kita musibah, akhirnya dalam keadaan hari ini hidup kita tidak tenang, perlu kita bekerja siang dan malam semata-mata untuk memastikan isteri dan anak-anak kita di rumah, mereka ini terpelihara makan dan minum. Hari ini oleh kerana manusia yang boleh kita lihat semakin lama semakin jauh dengan ajaran Islam yang sebenar. Hari ini bagaimana umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memang kita merasa bangga banyaknya program-program yang dikatakan berselawat.
Tetapi adakah sekadar tuan-tuan kita mengingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekadar berselawat, tetapi dalam keadaan kita meninggalkan perkara yang wajib, meninggalkan perkara-perkara yang sepatutnya pada hari ini kita laksanakan dalam Islam. Saudara kaum muslimin sekalian, dan akhirnya bila manusia ini, umat Islam ini, umat Muhammad ini jauh dengan ajaran Islam yang sebenar, seperti yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala tadi, Allah taala akan mencabut satu persatu nikmat-nikmat yang telah kita miliki hari ini. Dan sebelum ini yang telah kita jelaskan, musibah ini tidak hanya terletak, tidak hanya dirasai kepada sesuatu golongan, tetapi semua akan merasai kepayahan ini. Saudara sidang iman yang dirahmati Allah, contoh yang paling mudah dalam keadaan hari ini, marilah kita merenung untuk melihat amalan ibadah solat kita, tuan-tuan. Bahkan disebut as-salatu imanuddin, solat itu merupakan tiang agama. Faqad aqamaha faqad aqamatin wa man tarakaha faqad hadamatin. Maka sesiapa yang mendirikan solat, secara langsung ia mendirikan agama itu. Bagaimanakah ia tertegak, tuan-tuan, apabila kita melaksanakan solat ini, solat yang sebenar-benarnya, solat yang dikatakan boleh mencegah fahsyak dan kemungkaran. Janganlah kita mendabik dada dalam keadaan hari ini kita berjaya solat 5 kali dalam sehari, tuan-tuan, tapi dalam masa yang sama masih lagi dalam keadaan kita melaksanakan perkara-perkara yang haram. Masih lagi dalam keadaan hari ini kita melaksanakan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian dikatakan wa man tarakaha faqad hadamatin, sesiapa yang meninggalkan solat dalam masa yang sama sebenarnya ia telah meruntuhkan agama. Tuan-tuan sidang Jumaat yang dirahmati Allah, bagaimana bila kita membicarakan hati ini, Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam keadaan bagaimana untuk memelihara hati, bagaimana untuk memiliki hati yang tenang, tidak lain dan tidak bukan, tuan-tuan, bila kita menghampiri solat, mendekati solat, bila kita bertakbir Allahu Akbar, dalam hati kita tidak sedikit pun terlintas selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Masalahnya hari ini, tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, dalam keadaan kita hampir kepada solat Allahu Akbar, hati kita masih lagi bercampur baur dengan urusan dunia. Hati kita masih lagi bercampur baur dengan urusan pekerjaan. Hati kita masih lagi bercampur baur dengan urusan perniagaan, bagaimana nak meningkatkan kekayaan. Dan inilah dalam keadaan bagaimana kita hadir dengan solat, bertemu kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi dalam masa yang sama hati kita masih lagi tidak sepenuhnya sebulat-bulatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, marilah sekali lagi kita melihat dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anfal, yang boleh kita lihat ayat yang kedua, ayat yang ketiga dan ayat yang keempat. Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Sadaqallahul azim. Bagaimana sidang hadirin sekalian, dalam surah Al-Anfal ini Allah Ta'ala berfirman, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu, yaitu yang sempurna imannya, beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, walau di mana juga dia berada, apa juga keadaannya, sakit ataupun sihat, tuan-tuan, orang yang beriman ini dikatakan dalam keadaan alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, orang yang apabila dalam keadaan disebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala, hati mereka dalam keadaan gemetar, tuan-tuan. Hari ini bagaimana kita melihat diri kita hari ini, apabila muazzin di masjid melakukan azan Allahu Akbar, adakah hati kita gemetar, tuan-tuan? Seandainya orang yang beriman tadi sedang bermain bola sepak di padang, bila mendengar Allahu Akbar, pasti dalam keadaan dia berhenti terus mendirikan solat.
Tapi bagaimana kita hari ini sedang hadirin sekalian? Contoh boleh kita lihat di rumah-rumah kita, apabila hampir senja masuk waktu maghrib, dalam keadaan masih lagi anak-anak kita menghadap televisyen, tuan-tuan. Masih lagi dalam keadaan bukan sekadar anak kita tumpang bersama duduk melihat, sama ada kartun Doraemon dan sebagainya. Dan inilah bagaimana generasi-generasi kita, tuan-tuan, pada hari ini. Sekiranya dalam keadaan hari ini kita sebagai ayah, sebagai ketua keluarga dalam keadaan melihat perkara ini dalam keadaan yang enteng, bagaimanakah hari akhirat kelak suatu hari nanti dalam keadaan kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala dengan amanah yang cukup besar, dalam keadaan kita membiarkan zuriat-zuriat kita, tuan-tuan, dalam keadaan jauh dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatuhum imana, dan sekiranya dibacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang beriman ini akan bertambah keimanannya. Dan inilah antara ciri-ciri orang-orang yang beriman. Wa 'ala rabbihim yatawakkalun, dan mereka ini, orang yang beriman ini, dalam keadaan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, yaitu orang-orang yang mendirikan salat, orang-orang yang menginfakkan sedikit rezeki yang telah Allah Ta'ala anugerahkan rezeki kepadanya. Dan inilah antara orang-orang yang beriman. Ulaika humul mu'minuna haqqan, demikianlah itu mereka yang memiliki iman yang sebenar-benar. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, inilah yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan sekadar saya yang bercakap, tetapi apa yang saya sampaikan merupakan kalam Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan hari ini, inilah peninggalan yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Quran, supaya pada hari dalam keadaan kita menjadikan Al-Quran sebagai panduan hidup kita. Saudara sedang jemaah sekalian, janganlah pada hari ini apabila Allah Ta'ala menganugerahkan kepada kita dengan pelbagai kekayaan, kita melihat di garaj kereta kita, tuan-tuan, mungkin lebih daripada sebuah kereta, mungkin ada 2, 3, 4, 5 dan sebagainya. Persoalannya, adakah nikmat kenderaan ini, tuan-tuan, pernah kita gunakan untuk pergi ke masjid untuk beribadat? Adakah hanya sekali-sekala, seminggu sekali kenderaan ini kita bawa ke masjid? Ataupun kenderaan yang kita miliki hari ini hanya setahun 2 kali semata-mata mendirikan solat sunat hari raya? Ataupun tuan-tuan, dengan nikmat kenderaan yang kita miliki hari ini kita bangga kita ada kereta yang mewah, adakah seumur hidup kita tidak pernah membawanya ke rumah Allah Subhanahu wa taala untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala? Inilah sedang hadirin yang dirahmati Allah. Bila kita membicarakan dalam keadaan hari ini, akhir zaman ini, bagaimana kita marah seandainya agama yang lain memperlebihkan agama Islam, tuan-tuan. Kita marah, kita membuat demonstrasi dan sebagainya. Tapi yang sedihnya dalam keadaan hari ini, kita sendiri meletakkan nama Islam itu, tuan-tuan, tidak pada tempat. Kita sendiri dalam keadaan meletakkan yang dikatakan Rasulullah SAW contoh tauladan yang terbaik, uswatun hasanah. Tapi terkadang hari ini, di manakah sunnah Rasulullah? Hatta sekalipun benda yang paling kecil, tuan-tuan, dalam keadaan bila kita memasuki tandas melaksanakan qada hajat, bagaimanakah keadaan kita? Adakah kita masuk tadi dengan kaki kiri? Adakah kita masuk tadi dengan pakai selipar alas kaki? Dan inilah sunnah, dengan doa dan sebagainya. Tapi kalau sekecil-kecil sunnah ini, tuan-tuan, dalam keadaan kita mengabaikannya, janganlah kita memikirkan untuk melaksanakan sunnah yang besar, ingin berkahwin 4 dan sebagainya. Seandainya perkara yang kecil ini pun masih lagi dalam keadaan kita tidak terlaksana. Contoh antara yang lain boleh kita lihat hari ini dalam solat Jumaat sidang hadirin sekalian, yang boleh kita lihat di mana-mana masjid, bagaimana dalam keadaan di dalam ini khatib menyampaikan khutbah, tetapi bagaimana di luar sana, di luar masjid, dalam keadaan ada mereka masih lagi berjalan berlenggang-lenggang, masih lagi anak-anak di luar sana berlari menaiki basikal dan sebagainya, masih lagi ada di luar sana duduk di atas tembok berbual-bual. Dan bagaimanakah kita menggambarkan seandainya Rasulullah SAW ada pada hari ini? Lau kana bainana, seandainya Rasulullah SAW, tuan-tuan, ada pada hari ini, bagaimanakah perasaannya? Pasti perasaan terlalu kecewa,
itu bagaimana umat Islam dalam keadaan kita mengabaikan perkara-perkara yang sepatutnya hari ini wajib kita laksanakan. Tuan-tuan hadirin sidang jemaah sekalian, marilah bersama-sama kita bermuhasabah diri. Kerana masih lagi Allah Ta'ala menganugerahkan kepada kita dengan nikmat kehidupan. Janganlah kita rasa kita mampu untuk hidup 100 tahun lagi, tuan-tuan. Janganlah kita rasa esok kita, mungkin kita yakin esok kita hidup. Tidak, tuan-tuan. Kerana ajal maut di tangan Tuhan, kita tidak tahu. Justru itu marilah bersama-sama kita pada hari ini kita merubah diri kita dalam keadaan untuk mencari yang lebih baik, supaya akhirnya Allah Ta'ala sentiasa meridai dalam kehidupan kita, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawata innahu as-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat ta'ibin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullah wa kunu ma'as-shalihin. Saudara sidang jemaah sekalian, sekali lagi sebelah saya berpesan khusus bagi diri saya, bukanlah yang menyampaikan khutbah ini yang terbaik dan yang mendengar ini yang tidak baik, tidak. Tapi dalam keadaan Islam tadi mengajar supaya kita pada hari ini saling ingat mengingati, walaupun seandainya yang melakukan kesalahan tadi anak jiran kita, bukan anak kita, tapi kewajiban bagi kita, tuan-tuan, atas nama agama, atas kalimah la ilaha illallah, perlu pada kita adanya perkara yang dikatakan mencegah kemungkaran, amar ma'ruf nahi munkar. Inilah dalam keadaan Islam satu agama yang syumul, Islam satu agama yang cukup cantik. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, janganlah kita merasakan kita hebat, tuan-tuan, dalam keadaan kita mampu solat di hadapan, di saf-saf hadapan, tapi dalam masa yang sama kita membiarkan anak-anak kita di luar sana dalam keadaan mereka ini tidak memiliki ataupun memperoleh manfaat yang terkandung dalam khutbah Jumaat. Bagaimanakah pada hari ini kita perlu berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan amanah-amanah ini kita abaikan. Ingat, tuan-tuan, amanah kita kepada anak bukan sekadar kita membiayai ataupun memastikan nafkah zahir ataupun batin dalam keadaan kasih sayangnya, dalam keadaan makan dan minumnya, rumahnya dan sebagainya pun dalam keadaan yang terbaik. Tetapi antara yang lain, kita akan ditanya bagaimanakah pada hari ini kita mengajar anak-anak kita dalam keadaan untuk hidup bersyariat, hidup dalam keadaan Islam yang sebenar, hidup dalam keadaan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mudah-mudahan seandainya pada hari ini kita sebagai ibu bapa ataupun ketua keluarga ini memastikan perkara ini, yakin dan percayalah sekiranya setiap rumah ataupun keluarga umat Islam ini, umat Muhammad ini semuanya mainkan peranan yang sama, yakin dan percayalah akhirnya umat Islam ini ataupun generasi ini akan melahirkan satu generasi yang hebat seperti yang pernah ditunjuki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mudah-mudahan kita beroleh kebaikan dan keberkatan di dunia dan di akhirat. Dan di sini ada satu makluman sidang hadirin sekalian. Bila kita membicarakan berkaitan dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di sini ada satu makluman. InsyaAllah pada bulan hadapan, iaitu bermula 5 Januari hingga 9 Januari, adik-adik kita daripada Institut Yusrah bersama dengan bahagian hal ehwal pelajar bersama juga dengan Masjid Al-Irsyad akan menganjurkan sunnah week, minggu sunnah. Walaupun sebenarnya sunnah ini bukan seminggu je, tuan-tuan, tapi perlu kita laksanakan dalam seumur hidup kita. Tapi bagaimana adik ini cuba mengambil inisiatif ataupun suatu usaha untuk menggalakkan kita kembali kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah banyaklah aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan
iaitu berkaitan adanya kuis perdana, pertandingan nasyid, pameran khosok sunnah, ceramah, usrah dan sebagainya. Dan insyaAllah lebih lanjut tuan-tuan boleh melihat di banner-banner ataupun mungkin flyer-flyer yang telah disediakan. InsyaAllah mudah-mudahan bila hari ini kita berusaha untuk melaksanakan segala apa yang diajar oleh Rasulullah SAW, yakin dan percayalah akhirnya akan datang yang dikatakan nikmat ketenangan, akan datangnya rahmat Allah Subhanahu wa taala dalam hidup kita. Wa'alamu anna Allah Subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a bi nafsihi wa tanna bi malaikatin musabbihati bi qudsi wa qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allah malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انزل الرحمة على سلاطين الكرام وولاة المسلمين العظام الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون وخصوصا على سريق baginda yang di-Pertuan Agung Malaysia. اللهم اجعل ماليزيا وسائر بلاد المسلمين طيبة آمنة مطمئنة رخية. اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في كل مكان والزمان وخصوصا في فلسطين يا الله، في سوريا، في العراق، أفغانستان، ميانمار وكل مكان والزمان، وارفع عنهم القحط والبلاء والحرب والاعتداء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمته واسألوا من فضلكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.